dalang ko. Kalang ko. Tuntang ko screen lay. Ah, nambah ano lay. Ah! Nambah lay ko rin. Alak. Tuntang ko ko. Ah! Ayun man nambah. Ah! Tuy. Kuha man nambah ko rin. Kalang ko. Ah, ako may liak ganti jalan. Ako wala lang pelik ma. Ah, ako lang pelik ma. Nanti nanti liak. Nanti nanti liak ma. Ah, ganti ma. Ah, untak di bolo lera. Ay, nambah leh. Kami na lampay ko. Ah, untak di bolo ma. Kalang ko. Kalang pigo. Kalang pigo. Aduh, main kan kita liat di sana. Ganti jalan. Ganti jalan? Ah, kok kalah oleh itu? Ya. Kampus. Siapa tuh kang yang cah? Hah? Siapa tuh kang? Ah? Au. Mana? Ah, mana lagi? Hello, Bill, bagaimana? Ah, awak lagi dua. Ah, terima kasih lagi. Nanti ya, dua. Ah, nanti ya, dua. Awak dua lagi. Awak dua lagi. Yo. Ah, cepi mubia. Mubia apa? Cepi mubia. Apa lawannya? Belah kiri, me. Ya, belah kiri, ma. Apa lawannya? Sobe lu. Woi, ke embon. Jangan datang terus.
Apalah mana bagus? Bagus. Dia budia. Memang baiklah dia aku. Kau jadi apa lain? Okey. Nah. Tak situlah kalah. Mana apa? Apalah mana bagus? Bawa lagi ni kau eh? Bawa lagi bang. Kopi. Kopi nak.